Oh, so nice. I like it. Tapi because best lah. Best, excited kan? Sangat. Rasa macam nak continue pula kelas ni kan? Kan. Best juga sebenarnya. Eh, bukan. Baru lupa. Tak habis setengah jam. Finally here. Jumpa lagi kita di Kupu-Kupu Terbang. Saya Diana. Saya Zura. Lama tak buat macam tu kan? Hari ni semua dah kenal. Kita boy-boy semua dah kenal. So kali ni takut ada orang lupa, orang tak tahu lagi nama kita siapa. Kita perkenalkan hari ni. Segan. Yang penting siapa yang baru tengok video kita orang ni, you all kena subscribe dulu. Betul. Tekan butang merah dekat bawah. And jangan lupa tekan butang loceng juga sekali untuk notification. Okay, actually hari ni sempena budak-budak kan sekolah online kan. So adalah banyak teacher tuition. So we all dorang ni nak belajar bahasa Cina. Ha, gitu sempena Chinese New Year. Walaupun otak masing-masing macam tiga suku berkarat sikit. Misi kita orang dapat cakap bahasa Cina walaupun dua patah perkataan. Ah, dua patah. Wah, ini tiga patah. Saya berjaya. Yes. Dua perenggan. Okey, nanti cikgu kita orang akan buat ujian untuk kita orang. Siapa yang lagi terror? Mesti Cik Diana yang terror. Tak habis-habis. Dia semua menang lah. We all lucky because we have our Shasha Laoshi. Shasha Laoshi. Jom belajar sama-sama kita orang. Inilah Shasha Laoshi. Cikgu kita orang. Cikgu nak ajar kita orang apa ni? Kita orang lidah kerah orang kata. Mula kita belajar cara nak introduce. Perkenalkan diri dalam bahasa Cina dulu. Hi everyone, apa? Pernah dengar tak? Tak cakap dengan cikgu. My name is Diana. Oh, gitu. Hanyu pinyin sebutan dia. Hanyu. Hanyu. Pinyin. Hanyu pinyin. Tengok yang B ni dulu tau. Kalau B, kita sebut pa, P. Kita sebut P walaupun dia B. Pa. Pa. Okay. Kalau P pula, dia ada angin tau. Pa. Ha, macam tu. Macam PHA lah, pa. Ada bunyi, ada angin kat situ. Okay, sama juga kalau M. Mo. Okay, yang ni for betul lah, sama je lah. Kalau D, ini yang ni kan ta cia. Kita sebut, walaupun dia D, dia sebut T. Ta. Tapi tak ada angin tau. Ta. Ha. Kalau ada angin, dia salah. Kalau, lepas tu kalau T pula, ta. Ha. Oh, dia ada H lah. Ha. Okay. Dia sama ta. Macam P tadi. Okey. Yang lain sama ne, le, ge ni, bukan ge tau, dia k. Ke. Tapi tak ada angin, Ke. Ke. Kalau k ada angin. Ke. Okey. Lepas tu sama je he, ci. Ya, q ni pula ci. G, kalau g, kalau j, kalau g dia c, tapi tak ada angin. Ci. C. Kalau Q baru c macam tu. Ada angin. CH ni C. Ha, ada angin. Okey, kalau z yang tu tak ada angin. Dia pair tau. Z. Tu bunyi z. Z. Ini. Is it bunyi z or c? Z. Yang kalau yang ni, kalau yang CHI c. Macam beza tu. Z. Cih. Ah, macam tu. Okey, so kalau yang ni kita sebut apa? Ta jahau. Ah, J kan cuba sebut balik. Cih. Ta jahau. Cih tu ada bunyi salah lah.
Tajia. Tuan, yang ni. Yang mana J tadi? J. Yang ni, yang dia tak ada angin. Tajia hao. Tajia hao. Tajia hao. Tajia hao. Ah, yes. Oh, tajia hao. Okay, gitu. Okay. Oh, so nice. I like it. Tajia hao. Okay. So excited. Move to yang ni, nada yang bawah sekali. Nada, nada. Okay. Dalam bahasa Cina, dia ada empat bunyi. Empat-empat tu kalau kita salah, dia akan membawa maksud yang lain. Tu kita ambil sini perkataan ma. Yang ni, ma. Okay. Bunyi yang pertama, okay, macam ni. Bunyi pertama, bunyi kedua, ketiga dan keempat. Yang ni, bunyi dia flat je, mendatar. Ma. Ma. Flat. Okay. This one rising, dia menaik sikit lah. Yang ni, dia fall, lepas tu rise, dia naik balik. Dia turun, dia naik balik. Oh, ni macam ni, ma. Turun, naik balik. Ma. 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 Ah, macam tak ada eh, macam tu bunyi. Lepas tu yang ni, naik. Dia stress the word. Stress the word, dia ma. So, kalau kita sebut yang ma. Ni, ma. Yang, ma. Yang pertama, ma. Kali ni, 1, 2, 3. Ma. Ma. Ah, betul. Nombor dua. Ma. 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 Dia naik sikit je. Ma. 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 Lepas tu yang ketiga, ma. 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 Betul, betul, betul. Dia memang beli, betul. Yang keempat, ma. Ma. Ha. So, kalau kita tengok kat sini kan, sebutan dia, ejaan dia semua M-A, M-A, M-A kan? Mm-hmm. Tapi yang pertama, ma. Maksud dia ibu. I see. Itulah yang membezakan. Maksudnya in Mandarin, kalau bunyi lain, makna lain. Maksud lain, okay. Okay, number two, makna dia. Ma. Number two, ma. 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 Yang nombor dua ni maksud dia apa, peralatan kayu macam tu lah. Oh. Okay. Nombor tiga, ma. Ma. Okay. Ma. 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 Dia tu kuda. Yang keempat, ma. Apa? Ma. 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 Dia tekan tau. Dia stress. Ma. Ma. Ada ma. K kat belakang. Ma. Maksud, dia sebab ma. Dia jadi stress, sebab tu dia jadi macam ada K lah. Okay. Okay. Maksud dia marah. Terus kita belajar ni, nama-nama negeri. Satu, Johor kan? Mm-mm. Dalam bahasa Cina dia, Rau Fu. Rau Fu. Rau Fu. Rau Fu. Okay. Nombor dua, cuba sebut dulu. Cuba sebut. Rau Fu. Jida. Jida. Bukan J. Oh, J. Tadi apa? Api tak jangan bunyi. Cita. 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 Oh, ya lah. Cita. Nombor tiga, Cilantan. Cilantan. Where you come from? I am from. Hey, you are from Cita. Ya, ni kita ada dari orang. Okay. Stress cikgu ni. Tadi Kelantan cuba sebut dulu Kelantan. Cilandan. Cilantan. Nah, yes. Cilantan. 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 Okey. Lepas tu Melaka. Cilantan. Melaka. Maliucia. Maliucia. Nampak tak yang LIU tu mana? LIU tu kan? Sebab dia nombor 4. Kita tekan. Maliucia. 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 Begini tak ni tahu. Lepas tu, Maliucia. Okay. Next, negeri 9. Sen Meilan. Sen Meilan. Yes. Sen Meilan. Okay. Sen Meilan. Lepas tu, Peng Heng. Peng Heng. Peng Heng. Pi ada bunyi. Peng. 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 Haa. Pulau Pinang pula, Pulau Pinang. Ping Cheng. Ping Cheng. Ping Cheng. Ping Cheng. Ping Cheng. Ping Cheng. Jangan, jangan B sebab dia B jangan ada bunyi. Ping. Peng. Ha. Kalau nak tahu korang buat macam ni. Ping kalau ada, kalau ada ni ni salah lah. Kalau ada angin. Ha. Ping. Ping. Oh ada angin tak boleh? Ping Cheng. Ping Cheng. Rasa juga. Ping Cheng. Ping Cheng. Rasa juga dah sikit rasa. Ping Cheng. Ping Cheng. Ha betul. Lepas tu Perak. Pili. Senangnya. Pili. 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 Okay. Lepas tu Perlis. Polishi. Polishi. Kalau ada SH tu, ada yang benda SH, CH okay. Tu. Lidah kan? Lidah. Naik ke atas. Polishi. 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 Tapi sebab dia. Polishi. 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 Polishi.
Sarawak, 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 Sarawak,
Mulut you yuek. Yuek. Ha, yuek. Shala yuek. Ha, shala yuek. Shala yuek. Shala yuek. What? Shala yuek. Shala yuek. Shala yuek. Macam yuek. Ha, macam shala itu. Shala, shala wet. Shala, tak payah wet. Shala macam je, macam je. Okay, shala you wet. Okay. Okay. Shala you wet. Shue lang e. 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 Terengganu. Teng jia lou. Teng jia lou. Teng. Teng. Teng jia lou. C tu jangan J, J tak ada angin. Teng. Teng jia. Teng jia. Teng jia lou. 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 Ji long po. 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 Angin. Yes. Ji long po. Okay. Orang try introduce TV. Tachahao tadi, lepas tu datang daripada negeri masing-masing. Based on negeri masing-masing lah. Tachahao, nama saya Washi. Apa? Water Minzi Chiao lah. Ha, panjang sikit bagi. Water Minzi Minzi Chiao. Water Minzi Minzi Zi Minzi Zi Minzi Chiao. Water Minzi Chiao. Water Minzi Chiao Zura. Water Minzi Chiao. Chiao. Water Minzi Chiao. Jiao. Water Minzi Chiao. Zura. Wo ni apa maksud wo tahu kan? Saya. Kalau itu ni saya asal daripada lah. Tachahao, water minzi jiao. Shasha, wo lai zi. Mana? Macam tu lah. Wo lai zi. Je. Cida. Mana? Cida. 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 Tachahao. Cida. Water minzi jiao. Water minzi jiao. Tachahao tu. Tachahao. 我的的名名字字叫叫叫大家叫叫不跟叫叫叫叫叫字叫叫叫叫叫我的名字叫我的名字叫名字叫我的名字叫 Zura Zura OK 我的名字我的名我的名字叫字 Diana 我来自我来自我来我来自登家楼登家楼登家楼阿吉达Cita. Cita. Cita. Okay, kita try. Oh. Siapa dulu? Okay, siapa dulu? Akal lah. Boleh je macam tu kan? Okay, boleh. Tachahao. Betul. Water means jiao sura. Water means. 我来自登家楼。登家楼。登家楼。Yes, good. Sekali lagi. Tachahao.我的名字叫苏拉，我来自登嘉楼。登嘉楼楼。登嘉楼。Negeri mana? Negeri mana? Negeri. Negeri mana? Yang atas tu dah perfect lah. Tengah Chiao tu betul lah, perfect lah. Yang kedua, ketiga. 我来自 still Teng Chiao. Okay, di pula. Tengah Chiao.我的名字，我的我的名字叫叫 Diana， 我来自吉达。OK， 我来自我来自吉达，我来自吉达。Z I Z OK，
Wah, Ting Nian berapa umur? Lupa nak baca 1 sampai 10 lagi. Ha, itulah. I. Kau kan? I, E, S, San, San, Se, Wu. Liu. Liu. Qi. Qi. Pa. Jiu. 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 I, E, San, Se, Wu. Wu. Liu. Liu. Qi. Qi. Pa. Pa. Jiu. Jiu. Shi. Shi. Jadi? I, E, Cha, I, E, Cha, Se, 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 bukan 6 6 bunyi yang keempat 6 chi ah 7 8 9 10 1 8 9 10 J I U 3 apa? 3 4 start dulu. Saya start dulu. Tachia hao. Wo de mingzi jiao Sura. Wo lai zi Tianqia lou. Good. Wo jin nian san shi jiao. 39 岁，乌蒙乌蒙，来看岁39岁。Okay, good. Tepuk tangan. Okay, I pula ke? Da jia hao, wo de mingzi jiao Diana, wo lai zi Qita, wo jin nian 33 岁。岁，bunyi keempat岁。岁 ，OK， 我今年33岁。啊 ，OK， 没错了，耶 ，panda， 耶 ，OK， itu je cikgu， terima kasih。Cik Hao, lepas ni dah buat video tadi. Terima kasih. Oh, terima kasih. Terima kasih. Sha Sha Lao Shi， 不对，谢谢 Sha Sha Lao Shi。Okay guys, tu je hari ni kita orang belajar bahasa Cina sepanjang Chinese New Year. Tapi best lah, excited kan? Sangat. Rasa macam nak continue pula kelas ni kan? Kan, best juga sebenarnya. Lepas okay. Ni bolehlah buat opening kita punya video Tachia Hao. Okay, and then siapa yang dekat area Damansara, whoever looking for maybe tuition teacher ke, bolehlah PM kat bawah. Kita orang boleh recommend. Siapa okay. Yang nak belajar bahasa Cina, boleh komen kat bawah. So kita orang akan suggest. Cikgu kita best. In town. Betul. So jangan lupa please like, subscribe and also comment dekat bawah. Okay. Bye. Wait. Mana nama lah ni? What is your name? Walaiza. Oh, sini lah. Bukan. Baru lupa. Tak habis sekejap. Ini apa? Rasal. Wada Mingzi Chow Diana. Wada Mingzi. Wada Mingzi Chow Diana. Chow. Satu lagi. Hafal boleh. Tapi